Mommy. Yes, I am. A toilet. A toilet. A bathtub. Bathtub. Shower. Okay. 쥐 tangan. 쥐 tangan. Fish. Mana? Oh, ada fish. Okay. Tu apa tu? I don't know. You don't know? Let me see, what is that? Oh, ni tempat kumbahan. Loji rawatan. Rawatan? Hmm? Loji rawatan. Can you tell me again, what is this? Ni, gambar apa? Toilet. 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 Shower. Okay. Bathtub. Bathtub. Shower. Shower. Sabun. Sabun. Shower. Okay. Cuci tangan. Okay, cuci tangan. Bathtub. Bathtub. Okay. Ni apa? Adik pupu kat mana? Tunjuk. Kat ni. Hmm, what is that? Toilet. Toilet. Okay, to. To. Lit. Lit. Toilet. To. To. Oi. Lit. Toilet. Ah, pandai. Adik toilet. Mandi kat mana? What is it? Spin. Spin. What is that? It's spin. What was that? Cheese? They call it corkscrew. Lagi? Ni apa? I don't know. You don't know? Ni apa? Ni apa? Bus. Train. Okay. Train? Uh-huh. That is tow truck. Boat. Okay. Boat. Ni? Tank. Tank. Ni apa? Train. Ni apa, Sam? I don't know. This is lorry. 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 What is this? This is carriages. Ni dia bawa macam train jugalah, tapi dia bawa barang banyak-banyak. Okay. But be cool. Sayang, Mami. I love you.